Mita. Kalau yang kerana mana tiga put kemana mana tiga put bagaimana? Siapa? Ini ada apa? Kesini. Ini aku. Di kampung dah makan dokternya. Iya. Ada apa Marilla kah? Iya, Bu. Eh, lu mau bayar apa nih? Mau 35. Itu 35. Iya. Jangan aku kok pergi situ. Ilingon mo naman. Ay. Dengar tanggap pun lo. Mari kita sama Marilla ya. Di, ano na lang lugod mo na? Pag... Pagbalik na lang. Alayin mo na sa na. Pag... Wala, wala. Wala, wala. Wala, wala. Wala, wala. Wala, wala. Wala, wala. Wala, wala.